Lagi Maha Kesiani, saya atas nama rakyat Melayu mengisytiharkan bahwa kemerdekaan penuh persatuan tanah Melayu di dalam Commonwealth menurut perjanjian yang telah dicapai di London akan dilaksanakan pada 31 hari pada bulan Ogos tahun 1957. Tuhan. Jasa dan budi kita. Kepekan kuala membeli bingka, burung merba di pohon cemara. Majlis bermula, tirai dibuka. Salam sejahtera, pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat pagi dan salam Malaysia prihatin kepada hadirin hadirat sidang penonton yang dihormati sekalian. Yang berusaha, Puan Pengetua SMK Seksyen 4 Bandar Kenrara, Puan Fazlun binti Faisal. Yang berusaha, penolong kanan pentadbiran, Puan Nasibah binti Tan Elias Abdul Manaf. Penolong kanan hal ehwal murid, Puan Nur Habibi binti Ali. Penolong kanan co-curriculum, Puan Nur Fazilah binti Jaafar Siddiq. Penolong kanan petang, Puan Suzana binti Yaakob. Yang dihormati, Yang Dipertua PIBG, Encik Basiran bin Yusuf. Barisan guru kanan mata pelajaran, Barisan Ketua Panitia, kaunselor-kaunselor sekolah, guru-guru serta rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana izin serta limpah rahmatnya kita diberikan peluang dan kekuatan untuk berhimpun secara maya dalam menjayakan Majlis Perasmian Bulan Kebangsaan Peringkat Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 4 Bandar Kenrara bagi tahun 2021. The entire staff of SMK Section 4 Bandar Kenrara also thanked all the attendees, parents, teachers and fellow students for taking the time in making the opening ceremony for the National Month that we plan today a success. Hopefully, the presence of everyone today can brighten up the event even more. Ladies and gentlemen, without further ado, I would like to call upon Cikgu Izmir Izzuddin bin Ibrahim for the Du'a recital. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Segala puji Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya ada dan para sahabat sekalian. Ya Allah, sesungguhnya kami bersyukur kepada anda memberi nikmat pembangunan dan kemerdekaan yang dapat dinikmati oleh rakyat di negara ini. Ya Allah, kekalkanlah pembangunan yang telah sama ada yang berbentuk material atau spiritual. Martabatkanlah negara kami dan seluruh rakyat di negara kami. Kami bersyukur kepadamu, Ya Allah, kerana kemajuan yang kami perolehi adalah hasil dari kemerdekaan yang telah kau anugerahkan kepada kami. Sempena sambutan pelancaran Bulan Kemerdekaan ini, kami pohonkan ihsan darimu, Ya Allah,
agar engkau kurniakanlah kepada kami nikmat kesejahteraan dan keselamatan yang berterusan. Lindungilah kami dari segala keburukan dan keaiban. Hindarkanlah kami dari segala rupa bentuk kemungkaran dan kemaksiatan. Peliharalah kami dari segala bencana. Anugerahlah kami dengan kesihatan agar kami dapat berbakti kepada agama, bangsa dan negara tercinta ini. Ya Allah Tuhan yang menguasai sekalian alam, Engkau peliharalah Malaysia negara kami yang kami cintai ini. Engkau peliharalah perpaduan di antara kami demi kepentingan negara Malaysia yang kami kasihi. Ya Allah padamu, kerana dapat hidup dalam keadaan aman, damai, harmoni, percaya mempercayai, saling hormat menghormati serta tolong menolong yang menjadi tunjang kepada kemakmuran negara kami sehingga ke hari ini. Ya Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, kami memohon restu darimu. Engkau anugerahkanlah bangsa kami ini menjadi bangsa yang setanding dengan bangsa dan negara-negara maju lain di dunia ini. Allahumma ya mu'min ya hafiz, Engkau kekalkanlah kemerdekaan ini untuk generasi kami dan generasi yang akan datang. Engkau kurniakanlah kepada kami kekuatan, semangat dan kesabaran yang tinggi untuk membentuk paru yang boleh menghargai dan mempertahankan kemerdekaan ini, agar perjuangan awal yang telah dirintis oleh orang-orang terdahulu daripada kami tidak akan menjadi sia-sia. Peliharalah kemerdekaan ini ya Allah, agar bangsa kami menjadi bangsa yang sihat, berdisiplin, bertoleransi, pemurah, peramah dan hidup di kalangan masyarakat berbilang kaum bagaikan satu keluarga. Peliharalah kemerdekaan ini ya Allah, supaya hati kami, jiwa kami dan minda kami sentiasa berada dalam keimanan yang teguh dan dapat memakmurkan negara dan bangsa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Idmi Aizuddin bin Ibrahim atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita sentiasa mendapat rahmat darinya dari awal hingga ke penghujungnya. Hadirin yang dihormati sekalian, kemerdekaan itu amat mahal harganya. Kemerdekaan bukan diperoleh melalui gelak ketawa atau senda gurau antara kita. Kemerdekaan dicapai di atas titik peluh lelahan darah dan air mata para pendahulu kita. Majlis sambutan bulan kebangsaan yang sering kali diadakan saban tahun adalah untuk menunjukkan apresiasi kita terhadap jerih payah pejuang kemerdekaan yang berkorban nyawa, harta dan tenaga bagi memastikan anak cucu mereka mempunyai tanah air sendiri. Sebagai pelajar bangsa Malaysia, kita janganlah alpa dalam mengecapi nikmat ini sehingga tergadai semula negara tercinta. Semoga kita menjadi generasi yang akan membangunkan Malaysia di mata seantero dunia. Without further ado, I would like to invite Yang Berusaha Puan Fazlan binti Faizal, the principal of SMK Section 4 Bandar Kinrara, to deliver a welcome speech and then officiate the National Month launching ceremony for SMK Section 4 Bandar Kinrara for the year 2021. Please welcome. Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada semua warga SMK Section 4 Bandar Kinrara. Terima kasih kepada pengerusi majlis Yang Berusaha Encik Basiran bin Yusof yang dipertua PIBG SMK Section 4 Bandar Kinrara, Puan Nasibah binti Tan, Lias Abdul Manaf, Penolong Kanan Pentadbiran, Puan Nur Habibi binti Ali, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Puan Nur Fazilah binti Jaafar Siddiq, Penolong Kanan Co-Curriculum, Puan Suzana binti Yaakob, Penolong Kanan Petang, Barisan Guru Kanan Mata Pelajaran, guru-guru dan murid-murid yang saya kasihi sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama melafazkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Taala kerana kita dapat bersama-sama menzahirkan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan
peringkat sekolah pada tahun 2021. Kita juga perlu memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana masih dapat hidup secara aman dan harmoni serta menghadapi kehidupan dengan baik walaupun negara sedang berjuang menghadapi situasi genting dengan cabaran pandemik COVID-19. Walaupun majlis ini disambut secara sederhana melalui platform atas talian, harapan saya agar murid dapat menghayati intipati tema sambutan kemerdekaan kali ini dan bersama-sama kita berganding bahu merealisasikan Bulan Kebangsaan dengan menyertai aktiviti yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Para hadirin yang dihormati, pemilihan tema bagi sambutan Bulan Kebangsaan pada tahun ini adalah Malaysia Prihatin. Tema ini masih kekal sebagaimana sambutan Hari Kebangsaan pada tahun 2020. Untuk maklumat umum, Malaysia membawa maksud seluruh rakyat Malaysia berganding bahu memerangi pandemik COVID-19 sama ada penjawat awam, sektor swasta, sukarelawan mahupun orang perseorangan termasuk semua murid di SMK Seksyen 4 Bandar Kinrara. Manakala perkataan prihatin pula mewakili keprihatinan kerajaan dalam mengutamakan kesejahteraan dan kebajikan rakyat melalui inisiatif pakej rangsangan ekonomi Prihatin Rakyat yang merangkumi aspek ekonomi, kebajikan serta kelangsungan hidup rakyat Malaysia. Sebagai warga negara yang merdeka, kita seharusnya rasa bertuah dilahirkan di negara yang berdaulat ini dan kita dapat mengecapi kehidupan yang sangat harmoni. Perpaduan kaum yang dibina sekian lama amat berharga. Oleh itu, ianya perlu dipertahankan, disemai dan dipelihara sebaiknya agar negara terus gemilang dan terbilang. Guru-guru dan murid-murid sekalian, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa sambutan Bulan Kebangsaan merupakan acara tahunan dalam takwim sekolah selaras dengan aspirasi negara bagi membentuk rakyat Malaysia yang amat menghargai nilai kemerdekaan bagi sesebuah negara dan mempertingkatkan lagi semangat perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia di bumi yang bertuah ini. Sungguhpun Malaysia sudah mengharungi 64 tahun sebagai sebuah negara merdeka, namun saya percaya ada antara kita masih kurang arif tentang peranan dan erti kemerdekaan sebenar. Pada era digital ini, erti kemerdekaan bukan sekadar bebas daripada penjajahan secara fizikal semata-mata, tetapi kita harus sentiasa berwaspada dan menghindari penjajahan melalui pengaruh negatif serta amalan-amalan yang boleh merosakkan negara. Sebagai murid yang pintar, majulah diri agar murid-murid tidak mudah terpengaruh dengan anasir-anasir negatif. Oleh itu, saya berharap agar murid-murid mempersiapkan diri dengan ilmu serta semangat cinta akan negara. Kita juga bertuah kerana warga SMK Seksyen 4 Bandar Kinrara, baik guru-guru mahupun murid-muridnya terdiri daripada pelbagai kaum. Ini menunjukkan elemen perpaduan telah lama terpahat kukuh di bumi SMK Seksyen 4 Bandar Kinrara. Cuma kita patut tingkatkan lagi usaha untuk mengukuhkan erti perpaduan dalam kalangan kita kerana tanpa perpaduan tidak mungkin kemerdekaan ini dapat diisi dan dihayati dengan sebaiknya. Guru-guru dan murid-murid yang dikasihi sekalian. Sesungguhnya tujuan sambutan pada hari ini diadakan untuk menyemarakkan lagi rasa cinta kepada negara melalui pelbagai aktiviti yang bakal kita jalankan sepanjang bulan Ogos sehingga majlis penutup Bulan Kebangsaan nanti. Oleh itu, saya menyeru semua murid untuk melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti yang dianjurkan seperti
pertandingan Jejak Bahasa Merdeka, pertandingan TikTok Merdeka, pertandingan Selfie Merdeka dan pertandingan nyanyian lagu patriotik serta pertandingan lain yang dianjurkan oleh panitia di sekolah kita. Semoga segala perancangan yang dibuat dapat dijalankan dengan baik dan sempurna. Segala kerjasama yang ditunjukkan dalam program ini serta program yang akan datang memberi kekuatan kepada kita untuk meneruskan perjuangan dalam mempertahankan kemerdekaan tanah air tercinta. Sebelum mengakhiri ucapan, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada ahli jawatankuasa yang telah bertungkus lumus dalam menjayakan majlis pelancaran Bulan Kebangsaan peringkat sekolah. Harapan saya agar seluruh warga sekolah mengorak langkah sederap bersama-sama membangunkan modal insan dan semoga sempena sambutan Hari Kebangsaan ke-64 tahun 2021 kita dapat bersama-sama menghentikan penyebaran COVID-19 di samping dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Akhir kalam, terimalah dua rangkap pantun daripada saya. Seri Kandi handal bermain senjata, bijak pula bermadah seloka. Aman harmoni negara tercinta berkat usaha sejak merdeka. Teriak merdeka memecah angkasa, mengubat derita beradab lama. Kekalkan jati diri bangsa, moga merdeka kekal bersama. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan peringkat SMK Seksyen 4 Bandar Kinrara bagi tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Pengetua atas ucapan alu-aluan. Seterusnya, merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan pada tahun ini. Hadirin dan hadirat sekalian, majlis diteruskan lagi dengan tayangan slide aktiviti-aktiviti yang akan dijalankan sepanjang Bulan Kebangsaan ini. Aktiviti-aktiviti ini diadakan bagi menyemarakkan semangat Bulan Kebangsaan di samping menyemai perasaan patriotism di dalam diri pelajar. Kemudian, akan diikuti dengan tayangan nyanyian lagu patriotik. Dipersilakan. Ini tanah tumpahnya darahku, berkibar megah di hatiku. 14 jalur satu suara, hanya kepadamu. Bunga raya kebangsaan kita, bangkitlah semua kita keluarga. Tak kira pun apa bangsa kita, semua bersatu. Sejauh manapun ku pergi, kau takkan takkan hilang. Sejauh mana ku berlari. Darahku berkibar megah di hatiku. 14 jalur satu suara, hanya kepadamu. Bunga代表 我们的国籍，真心彼此的感情。都不管我们是什么种族，都团结在一起。Tanggal 30
1951 bulan 8 57. Merdeka, merdeka, tetaplah merdeka, ia pasti menjadi sejarah. Tanggal 31 bulan 8 57, hari yang mulia, hari bahagia, sambut dengan jiwa yang merdeka. Mari kita seluruh warga negara ramai-ramai menyambut hari merdeka. Merdeka 31 bulan 8 57, hari mulia negaraku merdeka. Bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa. Berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Don't you think the slideshow and patriotic songs are simply awesome? I for sure enjoyed the show very much, and I truly hope the activities will instill patriotism in all of us. If not much, maybe a little. It has to start somewhere, don't you think so? With the end of the slideshow, that marks the end of the launching ceremony for today. Thank you to the audience who have watched our ceremony right to the end. I would also like to express my gratitude to all teachers who have been working hard in making this annual event a success. Before I bid goodbye, let us all participate and enliven the activities carried out during this month despite the constraints of the COVID-19 pandemic. I am your Sophia, wishing everyone Selamat Hari Merdeka and stay safe everyone. Bye-bye.